Hi guys, welcome back to my channel. Seperti apa yang korang boleh nampak, dekat depan ni kita ada pelbagai jenis coklat. So the first one is COCOPIE chocolate wafer. Next is kita ada mochi berperisa coklat, CADBURY, SNICKERS. And the last one is KITKAT. Lagi satu kita ada air susu coklat. Hari ni semua memang berasaskan coklat ya. Kita tuang air dulu. Sebelum tu kita buka satu-satu dulu, okay? Tak tahulah boleh habiskan ke tak, takut. Coklat dia dah cair. Nak buka SNICKERS. Mati aku nak kena habiskan semua ni. Here. The last one. Kita dah buka semua. So I pun dah tak sabar nak makan. First kita baca doa dulu, okay? So minum air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. So kita makan KitKat ni dulu lah, sebab dia macam dah nak cair. Bismillahirrahmanirrahim. Manis ya? Bismillah. Manis. Macam mana lah orang yang buat mukbang coklat ni banyak-banyak tu. Manis. This one sedap.
Dia melekat pula. Manis saya. Sumpah. Nak try ni. Mochi ni mochi halal tau. Kau beli kat Shopee. Coklat kan. Memang lah flavor coklat kan. Manis. Potong kaki macam ni. Fah rasa Fah tak boleh habiskan sebab manis. Sumpah ya. So sampai di sini saja video kita pada hari ini. Sorry sangat tak boleh habiskan. I'm so sorry. So apa-apa pun jaga kesihatan, okey? Setakat di sini saja video pada kali ini. Kita berjumpa di next video. Bye. Assalamualaikum.